sing me a song. Absolutely, I also have a song about it. Have a listen. Put a glob of toothpaste in your toothbrush and let's get going. Brushing the front, go up and down and side to side. Stop it. Kembali dalam Ismio Channel, kali ini dalam segmen TV Box di mana kita akan review kepada Chromecast with Google TV. Terima kasih kepada yang sudi memberi pinjaman kepada Chromecast Google TV ini untuk kita try dan explore apa kelebihan yang ada pada Google TV berbanding yang lain. Walaupun kita tahu Google TV ini sudah lama diriliskan pada tahun lepas kalau tidak silap ataupun tahun ini. Okey, tapi kalau kita tengok kepada dia punya rating, dia jatuh kepada number 22 Chromecast Google TV dalam benchmark 36,000 berbanding dengan TiVo Stream 4K iaitu 60,000. Tetapi in term of form factor, adakah ianya lagi bagus dan lagi cantik untuk digunakan? Kita akan tengok kepada unboxing serta features yang ada. Yang korang boleh tengok sini, dia boleh support Disney Plus, Hulu, Sling dan ke semua jenis official apps dalam format 4K. So, mari kita tengok inside of this box. Inilah korang punya Google TV. Memang design dia sangat-sangat cantik dan dia ada button sini. And seterusnya dia ada satu USB-C yang maybe boleh input kepada multi port. Dan ini bahagian HDMI. Seterusnya korang akan diberikan remote control yang sangat comel, saiznya sangat kecil, dan ini cuma button dia on off, button plus minus serta bahagian bateri menggunakan AAA batteries. And then di dalam kotak apa lagi yang korang akan dapat, yaitu 2 pin charger, bateri AAA dan juga USB-C cable. Dan juga seperti biasa korang akan dapat dia punya manual book. Cara penggunaannya, korang boleh baca di sini. Let's get started. Everything is in English dan complete set. So, berbalik kepada TV Box, lepas korang selesai untuk setup korang punya Chromecast with Google TV yang mudah untuk diinstall, korang just perlu tekan start exploring. Dan ini merupakan interface daripada Google TV Chromecast, berbeza daripada yang korang selalu guna, yang macam aku selalu guna, iaitu Android TV. Tapi kalau tengok dia punya interface gini, sangat sangat smooth dengan pilihan apps macam gini. Seumpama korang menggunakan Amazon Fire Stick library app, tapi untuk orang yang jarang menggunakan style begini akan keliru lah orang yang selalu gunakan Android TV ni. Tapi sangat mudah lah untuk difahami sebab memang khas untuk streaming, walaupun ianya mempunyai 4GB of ROM sahaja. And then setting dia pun agak cantik juga. Account setting, display, apps, system. Lepas tu sini korang boleh tengok kepada korang punya system, ambient mode, energy saver, casting. Yes, paling penting ialah Chromecast ni ialah dia punya casting series, which is korang boleh connect daripada korang punya handphone menggunakan Google Home untuk connect kepada korang punya Google TV. Yang penting sekali korang perlu dapatkan korang punya Wi-Fi first. Dan ini dia akan detect kepada korang punya Chromecast. Just tekan Chromecast tu, dia akan tunjukkan lah ambient mode apa semua tu, cache my screen, loading data. So contoh kita tekan cache my screen dan seterusnya korang boleh tengok sini, aku sudah cast aku punya screen and korang boleh control. Walaupun dia agak lagging sikit, ya berdasarkan korang punya wifi memang senang lah untuk digunakan. And then sebagai contoh kita tengok movie, dia akan display terus full HD yang macam korang tengok sekarang ni. So senang lah untuk korang casting. Tapi untuk jenis-jenis official casting ni, kadang-kadang macam kalau korang ingin cast kepada Netflix, memang dia susah sikit lah untuk detect. Lepas tu kita akan tengok kepada Chromecast ni balik. Sebagai contoh kita buka kepada YouTube. Standard lah kalau buka YouTube ni. Connection speed boleh dapat sampai 18 MB just menggunakan Wi-Fi. And then kita tengok pula speed test. Ini pula bila korang tengah what's new, dia akan ada weather, play the fresh air podcast.
just korang tekan kepada Google Assistant, dia banyak membantu. Kira macam benda ni memang sangat simple lah untuk digunakan. Sing me a song. Sure, I'd love to sing a song for you. I have 3 brand new options. Do you want to hear a fun song about brushing your teeth, a fantastic cleanup song, or a gentle goodnight song? Brushing your teeth. Absolutely, I also have a song about it. Have a listen. Put a glob of toothpaste on your toothbrush and let's get going. Brushing the front, go up and down and side to side. Brushing this way fights tooth decay, morning and evening of every day. Stop it. Open Play Store. Opening Google Play Store. Disebabkan susah untuk mencari di Play Store, jadi lagi senang untuk kita just bagi tahu dia untuk open Play Store. Yang di sini macam biasalah ada games, cuma aku tidak prefer untuk bermain di dalam ni disebabkan dia punya storage sangatlah kecil. Jadi kita ambil yang minimal punya apps macam Disney Hotstar pun korang perlu ada juga. Downloader sekiranya korang ingin sideload apps. View macam biasalah, siapa-siapa pun memerlukan view. TV Mate, send files to TV, yes ini pun diperlukan. Macam yang we need a typical punya apps. Kalau korang tekan kepada apps ni, dia akan boleh buka kepada search for apps apa yang korang ingin tekan. And then entertainment, pilihan kepada entertainment apa jenis-jenis apps yang ada. Boleh diinstall music and audio, maksudnya korang tidak perlu kepada Play Store, just directly choose whatever you want. Macam contoh productivity, education, health, fitness, communication, business, semua ni korang just tekan. Terus dia boleh cari apa-apa yang sesuai untuk korang tengok. Lagi-lagi dia optimize kepada di dalam Google TV Chromecast ini, which is interface dia bagi aku lagi simple, lagi better berbanding menggunakan Android TV. Sekiranya korang sudah install korang punya apps, dan dia akan display di atas ni, contohnya YouTube, Music Prime Video, Crunchyroll, Netflix, see all, untuk tengok kepada apps-apps yang sudah diinstall di dalam korang punya Google TV Chromecast. So kita akan pergi try kita punya apps dulu, iaitu Internet Speed Test. Dalam resort ni dia punya maximum speed sampai 14 MB saja. Walaupun aku punya internet speed sehingga 50 MBPS, tapi mungkin aku perlu upgrade aku punya router baru boleh capai tahap 40 hingga 50 MBPS untuk download speed serta upload speed dalam sekitar 9 MBPS. Itu merupakan standard di dalam bilik ni. Memang susah untuk tarik wifi ke dalam sini kerana aku menggunakan just a standard modem daripada Unify. So yang this one kita akan try juga untuk meletakkan USB-C input kepada tempat ni, tapi dia memerlukan multiport yang mempunyai power input seperti J5 Create ni mempunyai power input dan complete lah dengan LAN adapter sekali boleh diletakkan pada J5 ini. Ok, macam ni dia akan ada detect kepada korang punya Ethernet. Yes, bila menggunakan Chromecast Google TV ni, dia boleh detect kepada korang punya network sekali, a complete network. Dia berjaya achieve kepada 50 MBPS, which is aku punya Unify sebanyak 50 MBPS. In term of penggunaan apps, Chromecast Google TV ni sangat-sangat compatible dengan bermacam-macam jenis official apps disebabkan dia memang for Google. And then for penggunaan Netflix, Sling ni ada masalah sikit disebabkan dia perlukan VPN, tapi in term of Disney Plus, View memang tiada masalah langsung, melainkan korang guna TiVo tu ada masalah dari segi bug untuk subtitle. Tapi for Chromecast Google TV tiada masalah. And then just penggunaan kepada dia punya interface ni memang sangat smooth. Aku really prefer just directly display macam gini. Korang boleh tekan terus apa yang korang termiss ke, highlight yang terbaru seperti Crunchyroll ni apa yang paling latest. Tapi Crunchyroll pun korang perlu langgan ataupun yang free semua tu. Banyak yang anime-anime yang lama lah. Yang ni Google Play Movies ni sebagai contoh, harga dia dalam RM57, which is sama lah juga harga dia dalam Apple TV kalau korang langgan. Nothing is free di sini ya, kalau korang ingin dapatkan full HD 4K dengan subtitle sekali.
So kita try pula untuk buka beach buggy. Dan aku hanya menggunakan remote, tidak kontrol sebarang nih. Untuk main game yang seperti beach buggy, game-game ringan nih memang tidak masalah pun. Tapi kalau korang main game yang sampai memerlukan space sehingga 1 gig tu, itu minta maaf lah. Memang korang memerlukan this kind of setup. Macam beginilah, ini aku menggunakan J5 Create. Tapi kita akan try lagi menggunakan multi dock ni sama ada function ataupun tidak. So far game-game ringan ni dengan hanya menggunakan remote control memang wow. Boleh tahan. Tapi rasa awkward lah untuk guna benda ni. Tidak nampak sebarang lagging pun. Untuk buka kepada asphalt itu tidak cukup space untuk aku install. Jadi kekurangan pada Chromecast with Google TV ni iaitu kepada dia punya storage, which is korang boleh expand dia punya storage menggunakan the right multi dock, powered multi dock, barulah dia boleh gunakan seperti macam ginilah kot. Sekarang ni aku try untuk input kepada aku punya J5 Create multi dock yang ada power input serta menggunakan Chromecast with Google TV. Korang just plug in ke dalam. So tengok sama ada dia function ataupun tidak. Wow, function. Ini juga aku try untuk input aku punya mouse sendiri. Yes, mouse memang function juga. Dia memang detect kepada kita punya USB storage dan aku boleh install ikut apps yang aku inginkan. Perkara penting untuk diingatkan bila korang menggunakan Chromecast Google TV ni iaitu tentang security-nya untuk install kepada sideload apps. Jadi korang perlu pergi kepada setting dan pergi kepada korang punya systems and then go to about, pergi kepada Android TV OS build, tekan sebanyak 10 kali, now you are developer. Seterusnya, setelah selesai tu baru korang try untuk pergi kepada apps, lepas tu security and then barulah korang boleh install kepada korang punya apps-apps yang terlibat, contohnya macam downloader, FX, send files to TV, TV Mate. Semua ni korang perlu allow. Sesudah itu barulah korang boleh gunakan korang punya, barulah korang boleh sideload korang punya apps. Macam yang sekarang ni FX. Jadi aku buka APK ni, install. And then macam biasalah korang boleh install any apps di dalam ni, tidak kira apa apps pun. Dan kesemua apps tu korang perlu tengok another video untuk bagaimana menginstall apps-apps yang sedia ada di dalam ni. Okay, satu lagi kelebihan bila menggunakan Chromecast Google TV ni, korang ada satu account yang korang boleh letak sebagai kids account ataupun korang punya account sendiri, which is dia akan control apa sahaja tentang kids barulah keluar. Tapi kalau kepada yang this one, dia akan detect kepada korang punya ni lah, everything about korang punya profile, bukan kepada kids. Itu salah satu kelebihan menggunakan Chromecast with Google TV. And then for my final conclusion, sama ada berbaloi atau tidak untuk korang angkat Chromecast with Google TV ni, bagi korang yang just suka kepada minimalis ataupun kepada just a simple streaming setup, streaming TV box, korang just boleh beli kepada Google Chromecast ni. And then satu lagi kelebihan dia, dia sangatlah comel dan dia mempunyai pelbagai jenis color yang sesuai dengan korang punya ruang tamu. Tengok kepada ruang tamu lah mana satu yang sesuai. And bagi aku, kalau remote yang sekecil ini, possibility untuk hilang tu sangatlah tinggi. Jadi and then in term of cara pegang dia pun aku rasa macam terlalu kecil lah, macam kanak-kanak punya ni remote control. Dan dia sangatlah slippery berbanding korang menggunakan TV 4K punya remote control. Itu I cannot deny, memang di antara semua official TV box, TV 4K punya controller paling the best. Maybe korang boleh try untuk synchronize korang punya TV 4K remote control kepada any of your TV box. Maybe lah korang kena try dulu sama ada sesuai ataupun tidak, kerana sekarang ni TV 4K tu tidak ada pada aku, jadi aku tidak boleh try.
And then harganya hanya sekitar RM250 hingga RM300 saja for Google Chromecast TV ini. Apa tunggu lagi? Sekiranya korang ingin membeli, korang just tekan link down below kepada Shopee ataupun Lazada. And then tunggu kepada contoh macam 7,007, 8,008 baru korang dapat lagi diskaun. Maybe boleh dapat Chromecast ni dalam sekitar RM230, tidak mustahil kan? So bagi korang yang memerlukan kepada desain yang cantik, lepas tu bukan saja kepada desain tapi lebih kepada desain di dalam interface tersebut pun cun, senang untuk digunakan, korang boleh dapatkan this kind of TV box. And then bagi aku, dia punya Google Assistant sangatlah membantu berbanding Google Assistant yang ada pada TV box yang lain. I cannot deny that. So itu saja pada aku. Thank you very much for watching. Jumpa lagi next time. See you again.